Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi. Anda bersama saya Dzulfitri Yusof dan ini adalah Buletin AWANI Khas di mana kami membawakan diskusi dan juga analisis berikutan dengan ucapan Tun Dr. Mahathir Mohamad yang berucap di Cambridge Union sekitar 8 jam yang lepas. Saya pasti ada di antara anda yang mengikuti ucapan itu secara langsung menerusi 501 Awani dan juga astroawani.com. Ucapan penuhnya juga kami sudah muat naik di astroawani.com. Akan tapi kami, bagi mereka yang terlepas tengah malam tadi, kami akan membawakan semula ucapan selama 1 jam diikuti dengan sesi soal jawab, beberapa isu yang dikemukakan dan juga dijawab oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, daripada isu yang berkaitan dengan minyak kelapa sawit sehinggalah ke isu LGBTQ, isu Israel, isu PBB dan pelbagainya, dan itu kami akan rangkumkan selama 2 jam bermula 8 pagi ini di mana saya akan bersama langsung bersama rakan setugas tengah malam di London kini 1 pagi bersama dengan Firdaus Azil. Tetamunya juga saya akan ada untuk analisis dan juga melihat kepentingan ucapan Tun Dr. Mahathir Mohamad di Cambridge Union ini, signifikannya untuk kita fahami dalam konteks kita di Malaysia, dan bagaimanakah apa yang dikatakan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dan juga diskusi yang berlaku di Cambridge Union Society itu difahami dalam konteks masa di arena global. Tetapi Firdaus Azil, wartawan kami yang mengikuti lawatan Tun Dr. Mahathir Mohamad di United Kingdom, mungkin sudah bersama kami menerusi secara langsung. Firdaus, jika sudah bersedia, 1 pagi di London, saya faham sukar untuk berkomunikasi dan juga sukar untuk berlintas langsung di kesejukan kota London itu. Tetapi Firdaus, apabila Firdaus mengikuti secara rapat ucapan dan juga sesi debat di Cambridge Union semalam, apa yang boleh dirangkumkan? Kita meramalkan ataupun kita mendengar laporan Firdaus yang melihat kepada YB Syed Saddiq mengatakan bahawa akan digasak ataupun diasak Tun Dr. Mahathir Mohamad dengan beberapa isu, khususnya berkaitan dengan isu Israel, di mana terdapat bantahan yang cukup keras di kalangan masyarakat Yahudi di sana dengan penjemputan Tun di Cambridge dan juga isu-isu yang berkaitan dengan LGBT. Tetapi kalau kita tonton video ataupun ucapan Tun, ianya digasak tetapi tidaklah begitu dominan. Pandangan dan juga pemerhatian Firdaus ketika sesi itu berlangsung sekitar 8 jam yang lepas. Okey, baik, terima kasih Zul yang berada di Bukit Kewangan. Seperti yang Zul maklumkan, saya mengikuti rapat pada awal. Kami berada di sana di Cambridge Union Hall untuk melakukan persiapan untuk kami membawakan secara langsung kalau sesiapa yang mengikuti secara langsung semalam dan juga boleh mengikuti ulang tayangnya sebentar lagi. Di mana kalau kita perhatikan dalam 10 minit ke 15 minit pertama apabila Tun Dr. Mahathir memulakan ucaptama, sudah mestinya Tun membawa inspirasi apa yang Malaysia, pandangan Malaysia atau pandangan beliau sendiri yang mewakili seluruh umat Malaysia, bagaimana pandangan Malaysia kepada masyarakat luar tentang apa terjadi di luar dan sebagainya. Dan ia juga menyebut bagaimana Malaysia sewaktu dahulu dia memulakan ucapan bagaimana Malaysia sewaktu awal penubuhan dulu, sewaktu awal kemerdekaan, bagaimana Malaysia memandang apakah polisi Malaysia sewaktu itu, sama ada mereka memandang sama ada kita memandang ke arah barat ataupun memandang ke arah barat dan juga timur atau east atau west. Dan di situ beliau menerangkan kepada hadirin yang saya kebanyakannya adalah pelajar pada Cambridge dan juga ada beberapa tetamu kenamaan yang mana beliau menerangkan apakah signifikannya Malaysia memandang barat ketika itu, apakah signifikasinya Malaysia memandang ke arah timur ketika itu. Kemudian beliau meneruskan ucapan tentang bagaimana seperti mana ketika ini beliau juga menyebut bagaimana Malaysia selepas diambil alih oleh Pakatan Harapan, beliau menceritakan bagaimana proses bagaimana Malaysia sewaktu 60 tahun di bawah pemerintahan Barisan Nasional dan kini memasuki tahun pertama Malaysia di bawah era Malaysia Baru ataupun di bawah pemerintahan Pakatan Harapan. Beliau menerangkan secara spesifikasi apakah perbezaannya dan juga beliau menerangkan bagaimana tentang isu-isu semasa. Beliau menyentuh secara ringkas tentang pandangan mengenai Israel dan sebagainya. Dan selepas itu barulah bermulanya sesi soal jawab di mana ia dimulakan oleh moderator, dan antara soalan-soalan seperti yang Zul sebutkan tadi, yang seperti juga saya laporkan tadi bahawa kemungkinan beliau akan digasak. Digasak tu memang ditanya secara soalan yang orang kata agak sensitif, tetapi kita ketahui Tun seperti yang kita ketahui sentiasa witty, memberi jawapan-jawapan yang walaupun padat, ringkas tetapi bernas. Itu antaranya yang mana kita juga telah sediakan potongan-potongan visual ini untuk dikongsikan bersama penonton Astro Awani. Dan mengenai 2 isu sensitif tadi, iaitu mengenai Israel dan juga mengenai isu LGBT, walaupun kita dapat lihat ada yang mungkin ada tidak puas hati, tetapi tidaklah sampai ke tahap orang kata tidak bertamadun. Maksudnya apabila ada soalan itu dilontarkan, Tun menjawab dengan ringkas dan juga padat tetapi terus menusuk ke hati kalbu mereka, dan tidak ada orang kata tidak ada macam
tidak seteruk Oxford Union lah, boleh saya katakan begitu, Zul. Itu antara yang boleh saya ringkaskan daripada apa yang telah berlaku awal hari ini. Firdaus, mungkin rakaman temu bual ataupun rakaman ucapan tun tu kita lihat di TV dan juga di astro.com. Akan tetapi Firdaus berada di dalam hall ataupun dewan itu sendiri. Reaksi selepas habisnya Q&A, reaksi apabila tun bersalaman dan sebagainya, apa mungkin cakap-cakap selepas sesi itu berakhir? Okey, sudah pastinya apabila Tun melangkah masuk, pertamanya sudah pasti Tun Dr. Siti Asma, isteri beliau yang melangkah masuk dulu. Kemudian selepas itu barulah moderator mengumumkan ketibaan Tun Dr. Mahathir yang sudah menunggu di luar. Dan apabila beliau masuk, sudah pasti seperti biasa menerima tepukan. Walaupun kita pandang, walaupun ada segelintir persepsi yang mengatakan beliau ini anti barat, tetapi itu tidak berlaku semalam kerana diterima. Dan juga apabila ditanya soalan-soalan sebegitu yang seperti saya sebutkan tadi, seperti LGBT, seperti isu Israel, dan juga malah bagaimana ada juga soalan yang mempersoalkan polisi ataupun polisi Malaysia di dalam isu minyak kelapa sawit, palm oil sebagai contoh. Apabila memberi jawapan-jawapan yang itu, kita dapat lihat mereka bertepuk, ada yang bertepuk, ada yang sangat puas hati, ada yang malah ada yang tertawa. Kadang-kadang ada juga jawapan Tun yang agak mencuit hati, mereka terus tertawa dan sebagainya, Zul. Dan hadirin semalam, kerana mungkin kita nak fahami juga, faham ada delegasi daripada Malaysia, tetapi Cambridge Union adalah eksklusif juga kepada ahlinya sendiri. Jadi bagaimana kita nak memahami yang hadir dan juga yang bertanyakan soalan daripada segi demografi dan juga kepelbagaiannya, bagaimana Firdaus? Okey, ada juga kita dapat lihat sudah mestinya ada selain pada delegasi Malaysia yang mengikuti rombongan Tun Dr. Mahathir, juga ada pelajar-pelajar Malaysia yang sedang belajar di Cambridge, dan juga ada pelajar lain, bangsa lain yang saya dapat lihat ada daripada India, ada daripada China, malah ada yang di Eropah pun sudah banyak. Dan soalan-soalan itu mereka bertanyakan mengikut mereka punya, orang kata, pandangan. Sebagai contoh dari China, mereka lebih berminat untuk mengetahui pandangan Tun mengenai dasar pandang ke timur dan sebagainya. Kalau daripada Eropah, mereka lebih ingin mengetahui apakah pandangan, apakah pendirian Malaysia terhadap isu LGBT, dan juga ada yang bertanya seperti isu Israel. Malah ada juga bertanya, seorang perempuan ni saya ingat lagi bertanya apakah pendirian Perdana Menteri terhadap isu kelapa sawit. Kononnya kita ini telah orang kata telah menebang ataupun membersihkan hutan belantara semata-mata untuk orang kata untuk produce palm oil itu. Tetapi seperti kita ketahui, seperti kita dapat lihat bagaimana Tun menjawab dengan sebagai contoh, kita tidaklah sebagai contoh saya mengambil satu isu kelapa sawit. Kita tidaklah seperti kalau nak compare dengan British sebagai contoh, mereka juga membersihkan, mereka juga meneroka hutan belantara sehingga akhirnya mereka tidak ada harimau ataupun tidak ada binatang buas. Tetapi dia kata, beliau katakan kalau kepada yang bertanya itu, kalau anda nak tahu, di Malaysia, hutan Malaysia masih ada harimau. Kalau anda tak percaya, kami boleh membawa anda untuk melihat sendiri bagaimana hutan kami masih terdapat flora dan fauna, masih terdapat harimau buas dan sebagainya. Itu antara jawapan yang terus mencuit hati penonton di situ, Zul. Okey, Firdaus, saya lepaskan sebentar kerana Firdaus juga ada tetamu yang akan dibawakan selepas ini, iaitu Amir Farid Rahim yang akan bersiaran langsung bersama dengan kita di Bukit Keuangan Kuala Lumpur. Kita ditemani pagi ini bersama dengan Profesor Madya Dr. Hamid dan Hamid. Terima kasih Prof kerana sudi bersama kami pagi ini. Menonton semalam jam 1 pagi? Sudah tentu. Antara yang sangat menunggu sehingga jam 1 pagi. Banyak intipati yang akan kita kemukakan, yang kita akan kupas dan juga bincang. Akan tetapi itu juga kita akan siarkan sebentar lagi. Tapi dalam pada itu mungkin bagi mereka rakyat Malaysia yang ingin memahami apa signifikannya ucapan Perdana Menteri ataupun dalam, saya rasa kapasiti Tun Dr. Mahathir bukan sebagai seorang Perdana Menteri semata-mata, tetapi lebih kepada tokoh dan juga seseorang yang begitu tajam dalam pemikirannya dalam beberapa banyak isu. Jadi dahulunya bulan 1 di Oxford Union, ini di Cambridge Union, memahami diskurs atau memahami kebebasan bersuara, perdebatan di Cambridge Union, ini sesuatu yang rakyat Malaysia perlu fahami signifikan dan kenapa ianya penting untuk kita fahami. Ada figura seperti Dr. Mahathir Mohamad untuk berucap dan apa nilai yang kita perlu bawa daripada situ. Terima kasih Zul. Saya kira seharusnya kita harus melihat apabila Tun Mahathir Mohamad dijemput untuk berucap di Cambridge Union, ini merupakan satu penghormatan
penghormatan dalam konteks bagaimana beliau diterima sebagai seorang yang mempunyai pandangan, mempunyai idea yang berjaya diketengahkan, yang berjaya dipertahankan di dua tempat yang utama dalam konteks perbincangan idea di dunia ini, iaitu di Cambridge Union dan juga sebelum ini di Oxford Union. Dua tempat ini adalah merupakan sebuah institusi di mana perdebatan, percakapan idea itu selalunya diraikan. Okey, perbezaan pendapat, pendapat yang berbeza itu selalunya dibenarkan, dilontarkan, dan yang lebih penting lagi bagaimana pendapat itu dipertahankan. Dan ini yang saya lihat apa yang ditunjukkan oleh Tun Dr. Mahathir apabila beliau dijemput di Oxford Union dan juga di Cambridge Union, iaitu di mana beliau merupakan menunjukkan seperti yang Saudara Zul katakan tadi, bukan sebagai seorang Perdana Menteri tetapi sebagai seorang individu, sebagai seorang tokoh yang berjaya menonjolkan ideanya sepanjang penglibatan beliau dalam politik. Maknanya apakah pendirian beliau terhadap apa yang berlaku di dunia, apakah pendirian beliau dalam memimpin Malaysia dan pendirian beliau dalam isu-isu semasa. Dan yang lebih penting lagi bukan persoalan tentang idea apa yang beliau katakan, apakah beliau lontarkan kepada masyarakat dunia, tetapi kebolehan beliau untuk menerima perbezaan pandangan tentang perkara itu yang pertama. Kedua juga kebolehan beliau dalam mempertahankan idea itu, dalam mempertahankan mengapa hujah itu diberikan oleh beliau. Ini bagi saya sesuatu yang boleh kita sebagai seorang rakyat Malaysia contohi dalam konteks di mana kita seharusnya berani mempertahankan apakah idea, apakah pandangan kita apabila kita telah membuat suatu keputusan. Dengan konteks ini saya melihat kelebihan yang ada kepada Tun Dr. Mahathir, pengalaman beliau sebagai seorang politikus yang sudah hampir 60 tahun dalam dunia politik. Tetapi yang lebih penting lagi ialah bagaimana beliau mendalami, menggenggam setiap isu itu. Yang kalau kita lihat bagaimana setengah pihak melihat isu itu sebagai satu isu sensitif. Contohnya tentang antisemitisme yang sangat kuat terutamanya di Eropah, terutamanya sekali kalau kita lihat di England, malahan kalau kita lihat dalam lokal politik di UK ketika ini, malahan Labour Party berdepan dengan persoalan antisemitisme dan bagaimana Tun boleh pergi berucap dan mengenakan idea beliau, mengapa beliau mengkritik persoalan tentang tindakan masyarakat Yahudi, tindakan Israel dan sebagainya, dan bagaimana beliau mempertahankan itu. Ini yang amat penting, dan bagaimana beliau memberi justifikasi kita sebagai sebuah negara, Malaysia sebagai sebuah negara sebenarnya berada dalam persoalan ini tersepit dalam konteks value barat, dan pada masa yang sama juga kita melihat bagaimana kita juga di timur ini mempunyai sesuatu yang harus diketengahkan. Ini saya rasa merupakan intipati apa yang diketengahkan. Momen paling menarik yang Prof tertarik malam tadi? Saya rasa apa yang momen paling menarik ialah dalam konteks bagaimana beliau mengatakan bahawa tidak semua yang dikatakan oleh Barat itu mempunyai makna yang sama. Okey, itu saya nak sambung sebentar lagi. Itu kita nak bincang panjang lebar. Tetapi saya nak bersama dengan Amir Farid Rahim yang berada di London, di UK sejak beberapa hari lalu. Amir, sudah pasti pengalaman semalam cukup menarik sekali. Amir juga menikmati keindahan di Cambridge dengan berkainu dan sebagainya petang semalam sebelum sesi itu. Jadi mungkin Amir dapat menggambarkan bagaimanakah signifikannya kita memahami bahawa kebebasan bersuara itulah yang dilakukan di Cambridge Union Society, satu perkara, dan juga ketajaman minda Tun untuk mempertahankan idea dan juga menjawab segala isu-isu yang mungkin dianggap sensitif tetapi dijawab secara terbuka, agree to disagree dan sebagainya. Pandangan Amir dan juga pemerhatian Amir semalam bagaimana? Assalamualaikum Zul di Kuala Lumpur. Sememangnya kita di Cambridge siang tadi begitu bertuah kerana cuaca yang begitu baik, dan melihat dapat mendengar Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri, seorang negarawan, berucap di sebuah institusi yang cukup berprestij iaitu Cambridge Union. Ingin saya ingatkan di sini, Cambridge Union walaupun Cambridge lebih muda dari Oxford University, tapi Cambridge Union yang merupakan persatuan debat
yang antara terulung di dunia ini lebih tua daripada Oxford Union itu sendiri. Dan di sini kita dapat melihat bagaimana seorang negarawan yang cukup berpengalaman bukan sahaja dalam politik dalam negara, tetapi di pentas antarabangsa juga dapat mengetengahkan hujah-hujah beliau dengan begitu bernas, tepat dan padat. Dan rata-rata mereka yang mendengar syarahan ataupun ucaptama Tun Dr. Mahathir tadi, walaupun terdapat pelbagai isu-isu hangat yang diperbincangkan, contohnya seperti pendirian Malaysia tentang Israel, pendirian Malaysia tentang kelapa sawit, pendirian Malaysia tentang perang dagangan misalnya, ramai yang berada di sana termasuk pelajar-pelajar di Cambridge University dan universiti-universiti sekitar mengatakan bahawa at the end of the day Dr. Mahathir is Dr. Mahathir, whether kita bersetuju dengan pendapat beliau atau tidak, tetapi apa yang perlu ditekankan ialah meraihkan perbezaan pendapat itu. Dan walaupun terdapat di luar ada segelintir pelajar yang protes terhadap kedatangan Tun Dr. Mahathir, tetapi ia dilakukan dalam satu suasana yang cukup aman, dan di dalam Dewan sendiri Tun Dr. Mahathir begitu tenang dan sempat berseluruh dalam menyampaikan hujah beliau. Dan saya rasakan apa yang utama sekali ialah kita harus lihat bahawa Tun Dr. Mahathir begitu konsisten di dalam pendirian pribadi, bukan saja pendirian pribadi beliau, tetapi pendirian sebagai seorang Perdana Menteri dari penggal terdahulu sewaktu 22 tahun menjadi Perdana Menteri, dan sekarang ini masih lagi sama dan utuh. Contohnya ialah seperti menekankan pentingnya kerjasama serantau misalnya, ataupun kerjasama antara negara-negara dalam mengatasi masalah-masalah global. Apa yang saya paling tertarik tadi apabila Tun Dr. Mahathir menekankan bahawa contohnya dalam dalam isu kontemporari yang begitu hangat sekarang diperbincangkan, iaitu isu perang dagangan antara US dan China, Amerika Syarikat dan China, Tun Dr. Mahathir menekankan bahawa perlunya berlaku perbincangan antara kedua-dua belah pihak. Janganlah kerana ada surplus ataupun lebihan dagangan, kerana berlakunya lebihan dagangan yang melampau, kita mahu berperang dagangan dengan negara-negara yang kita tidak punyai surplus ataupun kita punya defisit. Jadi harus pentingnya itu untuk berbincang, dan diplomasi sebagai medan utama dalam menyelesaikan konflik. Ya, Zul. Dan tadi juga Tun Dr. Mahathir menutup ucaptama beliau sebelum Q&A dengan pelajar-pelajar tadi dengan menekankan secara konsisten sesuatu agenda yang beliau telah juarai selama ini, iaitu no to war, tidak kepada perang. Dan ini perang itu bukanlah solusi utama kepada penyelesaian konflik, tapi kita harus berbincang, dan diplomasi itu begitu penting, dan ini juga dapat manifestasikan di dalam bagaimana kita merungkai perang dagangan, juga bukan saja perang secara fizikal, ya. Hamid, mungkin kalau saya dapat bertanyakan soalan, sebagai Tun sangat konsisten mengenai dasar Timur, bagaimana masyarakat Barat sering memberikan kelas kedua ataupun double standard terhadap masyarakat di Timur, dan apabila beliau bercakapkan sesuatu perkara bagaimana Barat tidak selalunya betul daripada aspek sejarah sehinggalah aspek kontemporari, bagaimana Amin melihat bahawa di Barat perlu lebih banyak individu ataupun figura seperti ini yang bercakap dalam konteks kita di sebelah Asia. Amin memahami dan juga terlibat dengan UKEC dan sebagainya sejak dahulu. Jadi kadang-kadang apabila kita berada di dalam platform-platform perdebatan, syarahan utama seperti ini, kadang-kadang suara-suara yang lebih asli daripada Asia ini tidak ke hadapan, tenggelam dengan isu-isu konteks global yang masih lagi berpaksikan Barat, berpaksikan Eropah. Dalam konteks itu, bagaimana Amin melihat daripada perspektif ini?
Jadi saya melihat bahawa perlu ada satu keberanian dan keberanian untuk bersuara tentang isu-isu yang melibatkan negara-negara timur ini perlu dilakukan dengan lebih lantang. Tetapi malangnya tidak ramai pemimpin-pemimpin politik hari ini di negara-negara timur yang mampu untuk mengetengahkan agenda mereka dengan begitu lantang sekali. Dan ini jauh berbanding Tun Dr. Mahathir ialah antara very few leaders yang mampu melakukan perkara seperti ini, dan beliau konsisten dari dulu lagi. Satu lagi perkara yang saya ingin ketengahkan, Tun Dr. Mahathir juga mengatakan bahawa bukan saja Barat yang pushing their ideas to the east, tetapi juga mereka yang di timur tidak berani, tidak menerimanya bulat-bulat dan tidak berani mengkritik negara Barat dan pandangan-pandangan Barat. Jadi perlu ada perkongsian pendapat, perkongsian ilmu, perkongsian budaya yang lebih telus, lebih transparan dan lebih berani, ya. Kerana masalahnya sekarang saya rasa kerana mungkin juga jika kita lihat dari segi sejarah, dari segi bagaimana sejarah kolonialisasi Barat ke Timur dan juga pengaruh Barat terhadap ekonomi negara Timur berlaku seolah-olah negara Timur itu menikus apabila berhadapan dengan pandangan dari Barat. Tetapi jika sekarang ini kita seharusnya meraihkan the Asian century dalam abad ke-21 ini, di mana China telah lahir sebagai satu kuasa besar yang mampu mengimbangi Amerika Syarikat. Jadi negara-negara Timur perlu berani dalam kapasiti sendiri untuk mengetengahkan idea-idea mereka demi kepentingan negara masing-masing. Dan ini saya rasakan sesuatu yang Tun Dr. Mahathir sendiri mahu lihat di kalangan pemimpin-pemimpin di Timur. Amir, terima kasih banyak kerana sudi bersama kami dan juga bersekam mata hingga 1.20 pagi di London. Terima kasih Amir kerana sudi bersama kami dengan ulasan itu. Kami mahu panjang lagi, tetapi itu saja kapasiti masa dan juga teknikal yang kita ada. Amir Farid Rahim dan juga sebentar tadi Firdaus Azil bersama kami dari London, bergas balik pulang ke London daripada Cambridge, setengah jam di situ. Dr. Hamidin, kalau kita melihat, sebelum kita lihat kepada ucapan penuh itu, tema utama sebenarnya dalam ucapan Tun dan juga mendasari jawapan-jawapan Tun juga dalam sesi semalam ialah bagaimana sebenarnya persepsi dan juga sudut pandang daripada Asia itu tidak diangkat ataupun tidak dilayan dengan sebaiknya oleh mereka, khususnya di Barat yang masih lagi bersikap penjajah dalam erti kata mudahnya, dan itu juga mendasari melatari tema syarahan dan juga soal jawab Tun semalam. Apa sekali isu sekalipun, inilah perkara pokoknya yang masih lagi menjadi kemudian dan juga dilema dalam banyak isu, daripada trade war sehinggalah kepada isu-isu hak asasi manusia dan juga isu-isu berkaitan dengan kelapa sawit contohnya. Pandangan Dr. Hamidin, bagaimana sebenarnya kalau kita melihat ucapan itu nanti sebentar lagi, itu yang kita perlu fahami, itu masalah yang menjadi pokok pangkalnya kepada permasalahan dunia pada hari ini. Saya rasa kalau kita lihat kepada ucapan Tun sebelum sesi soal jawab, ucapan itu saya kira apa yang memulakan Tun melihat bagaimana Barat mendominasi dalam konteks idea, pemikiran, terutamanya dalam konteks demokrasi, sistem kerajaan. Tetapi Tun memperingatkan Barat bahawa dominan itu sudah berubah. Okey, dominan itu sudah beralih, di mana dalam kebangkitan Timur, China, Korea Selatan, Jepun, itu menyatakan bagaimana unsur-unsur value sistem nilai, norma Timur itu juga sebenarnya mempunyai kelebihan yang harus diterima oleh Barat. Jadi apa yang Tun katakan, saya kira ialah bagaimana walaupun kita menggunakan, mempelajari, memahami dan kemudiannya mempraktikkan sistem nilai, terutamanya dalam konteks pemerintahan, demokrasi dan sebagainya daripada Barat, tetapi pada masa yang sama kita juga sudah mula membina acuan kita sendiri. Dan ini yang seharusnya mula diterima oleh Barat, bahawa pusat
kepada perkembangan ini sudah tidak lagi harus didominasi, berpaksikan kepada apa yang berlaku di Barat semata-mata. Bermakna kalau kita lihat dalam konteks international relation, hubungan antarabangsa daripada Washington Consensus, now is moving to Beijing Consensus. Maknanya kita melihat bagaimana bukan sahaja lagi perdebatan tentang apa yang berkisar di Barat semata-mata, tapi juga dengan apa yang berlaku di Timur. Ini yang bawa kepada persoalan tentang apa yang Tun katakan kalau kita cakap tentang contohnya kelapa sawit, pemusnahan hutan. Maknanya kita belajar juga daripada Barat. Itu yang Tun katakan. Apabila mereka sudah hampir pupus hutannya, kita walaupun masih membangunkan kelapa sawit tetapi mempunyai kaedah, mempunyai program untuk kita memelihara hutan kita. Begitu juga dalam konteks trade. Tun mengatakan bagaimana ketika ini trade perang dagangan di antara Amerika dan China itu akan mengganggu-gugat masyarakat dunia, dan bagaimana seharusnya Tun melihat, saya kira apa yang Tun katakan tuan penghujung apabila bercakap tentang anti-war. Okey, itu saya rasa stand beliau yang amat jelas. Dan bagaimana beliau melihat bahawa apa yang menjadi tradisi di Barat selama ini dalam konteks peperangan itu seharusnya tidak lagi menjadi sesuatu yang asas dalam konteks bagaimana dunia diuruskan. Begitu juga dalam konteks United Nations. Tun menyatakan tentang itu dalam sesi soal jawab. Bagaimana ketidakseimbangan dalam konteks sistem bangsa-bangsa bersatu ini juga harus diperbetulkan. Tetapi secara keseluruhan, seperti yang saya katakan, kalau kita lihat dalam konsep ucaptama itu bercakap tentang demokrasi dan bagaimana kita sebagai sebuah negara evolve, berkembang dalam konteks demokrasinya itu. Maksudnya kita bagaimana kita menapak, kita memahami apa yang kita fahami dalam konteks, kerana kita mewarisi apa yang Tun katakan. Kita mewarisi demokrasi itu, sistem kerajaan itu daripada zaman kolonial kalau dalam konteks kita British. Tapi pada masa yang sama juga kita melihat dan kita membina demokrasi dalam konteks acuan kita sendiri. Itu yang Tun masukkan. Sebab itu dalam konteks soal jawab itu kita akan lihat bagaimana persoalan tentang LGBT Tun mempertahankan pendirian kita yang berkaitan dengan value, sistem nilai dan sebagainya. Ini saya rasa sesuatu yang amat jelas. Begitu juga dalam konteks kritikan oleh Tun terhadap Israel. Negara Israel contohnya dalam konteks bagaimana ia melanggari rule of law, tidak menghormati hak asasi manusia yang lain dan sebagainya, dan bagaimana kuasa-kuasa besar mempertahankan tindakan itu. Itu saya rasa persoalan. Jadi pokoknya apabila yang dinyatakan oleh Tun itu, ya, bagi saya ialah Tun pergi ke Oxford sebelum ini dan sekarang di Cambridge Union dengan jelas memperingatkan Barat bahawa things are changing. Okey, and change satu yang harus diterima oleh Barat. Tun bercakap itu, contoh apabila Tun bercakap dalam sisi soal jawab, bercakap tentang borderless society, bercakap tentang capital dan orang dan bagaimana Barat ketika ini juga berdepan dengan permasalahan itu. Dan ini saya kira Tun, saya rasa bagaimana amatan beliau tentang pergolakan politik dunia, tentang isu-isu semasa itu amat jelas. Dan bagaimana beliau meletak itu dalam konteks pada masa akan datang itu, terutama dalam konteks demokrasi di Malaysia, dalam konteks demokrasi di Asia Tenggara dan juga demokrasi di Barat itu amat jelas. Dr. Hamidin, isu ini boleh dikatakan kompleks segala-galanya kalau kita bincangkan pagi ini. Pukul 8 pagi bila dia dengar macam kompleks. Tetapi kalau mereka yang mendengar ucapan ataupun syarahan Tun malam tadi, beliau memulakan sesuatu perkara yang mudah untuk difahami, ringkas, anak muda yang tak suka sejarah pun akan terimbau apa sejarah dahulu, bagaimana penjajahan kolonialisme itu masih lagi kekal dalam konteks sekarang. Jadi dalam aspek itu, ini kita bercerita pasal orator, penyampaian, syarahan dalam sebuah institusi perdebatan yang diwujudkan sejak 1815, sudah pasti setiap satu hujah itu menangkap pemikiran daripada latar belakang yang berbeza. Kebolehan untuk menangkap imajinasi daripada sudut berbeza dan disampaikan dengan cara yang paling mudah, witty, nakal dan kadang-kala bersahaja. Dan bagi kita rakyat Malaysia ataupun kita di Asia merasakan bahawa itulah kita alami sebelum ni. Jadi ini satu kalau dalam bahasa akademik ataupun dalam bahasa ucapannya, ini satu seni yang memerlukan wisdom, kebijaksanaan daripada seorang pemimpin berusia 94 tahun itu. Jadi bagaimana kita lihat daripada aspek itu pula, Dr. Hamidin? Saya rasa saya selalu katakan ini, kelebihan kepada Tun Dr. Madya Muhammad sebagai seorang orator ialah mempunyai ia berjaya memudahkan sesuatu yang kompleks dalam konteks komunikasinya, dalam konteks
ayat yang digunakan, dalam konteks perkataan yang beliau gunakan, beliau berjaya merungkaikan persoalan yang kompleks itu menjadi satu yang mudah, yang mudah difahami, digapai, difahami dan diperkatakan oleh rakyat biasa. Ini saya rasa sesuatu yang memerlukan bukan saja pengalaman tetapi kebijaksanaan. Dan yang lebih penting lagi ialah kefahaman bagi mereka yang mengucapkan, bagaimana dia boleh merungkaikan persoalan kompleks itu menjadi satu yang amat mudah. Ini kelebihan yang Tun ada. Dan saya lihat begini, apabila kita bercakap tentang Oxford Union, kita bercakap pasal Cambridge, kita bercakap tentang selalunya diskurs yang rhetorical. Kita kata satu dalam konteks bahasanya tinggi, dalam konteks perbezaan dan quotation yang pelbagai. Tetapi kelebihan kepada Tun Dr. Mahathir ialah bagaimana seperti yang Zul katakan tadi, beliau berjaya memudahkan. Jadi apabila kita mendengar persoalan tentang kolonialisme, kita bercakap tentang pengalaman kita sebagai sebuah negara yang dijajah dan sebagainya, beliau membolehkan mereka daripada Menara Gading sehinggalah ke tepi jalan memahami. Ini saya rasa kelebihan. Dan bagaimana seperti yang Zul katakan tadi, beliau menangkis setiap persoalan, setiap jawapan head on. Okey, tetapi dengan cara dan kaedah beliau yang sendiri. Witty-nya beliau, sarkastiknya beliau dalam konteks itu. Itu saya rasa satu sinonim dengan Tun. Dan itulah pendekatan beliau daripada dulu. Ini kelebihan dalam konteks seorang pemimpin. Okey, dalam konteks seorang individu. Yang saya kira kelebihan kepada Tun mengapa Cambridge membuat jemputan, Oxford membuat jemputan ialah dalam konteks ini. Dalam konteks bagaimana beliau mampu berdepan, beliau mampu menjawab persoalan secara rasional, logikal dan berani untuk berdepan dengan kritikan. Kalau kita lihat persoalan tentang moderator, tentang apa penilaian beliau terhadap Yahudi, terhadap Israel itu amat saya kira amat keras dalam konteks itu. Maknanya hampir separuh, lebih daripada separuh persoalan ialah tentang isu itu, tapi beliau menjawab dan menjawab dalam kaedah beliau yang tersendiri. Ini saya kira merupakan satu kelebihan yang ada kepada Tun. Sudah tentu saya kira ramai yang melihat bahawa ini kelebihan beliau dalam konteks oratory beliau, kepetihan beliau bercakap. Tetapi kepetahan beliau bercakap ini sebenarnya memerlukan sesuatu ilmu yang dalam. Ilmu yang dalam maksud saya begini, pemahaman beliau tentang suatu perkara itu sudah semestinya amat-amat dalam untuk membolehkan beliau merungkai perkara yang kompleks itu menjadi amat mudah didengar. Ini saya kira, dan beliau boleh menyusuri perubahan ini. Sebab itu beliau boleh bercakap tentang Commonwealth, boleh bercakap tentang beliau boleh bercakap tentang bagaimana kerjasama serantau, ASEAN dan sebagainya. Dalam konteks ini saya kira pengalaman, pengetahuan dan level of thinking beliau itu berjaya diketengahkan dalam ketika ini. Pada anda yang menonton kami di 501 Awani dan juga di astro.com, mungkin pada mereka yang menonton ucarahan Dr. Mahdi Mohamad di Cambridge Union malam tadi dapat menangkap apa yang saya bincangkan bersama dengan Dr. Hamidin pada pagi ini. Tetapi kalau anda yang tidak menontonnya malam tadi, kami akan bawakan sebentar lagi. Tapi Dr. Hamidin, sebelum saya nak membawa kita berdiri dan juga membawakan ucapan penuh ataupun syarahan penuh dan juga sesi soal jawab Tun Dr. Mahdi Mohamad di Cambridge Union semalam, saya tertanya ataupun ramai juga anak muda yang tertanya, Tun boleh menjawab pelbagai isu yang paling sensitif, daripada soal nilai seperti LGBT kepada isu antisemitik seperti Israel dan juga Yahudi, sehinggalah isu yang berkaitan ekonomi, yang berkaitan dengan minyak kelapa sawit dan sebagainya, dengan cara yang mudah dan juga cara yang pendiriannya adil dan sebagainya. Dalam konteks kita di Malaysia, kita baru nak meraihkan perbezaan pandangan, baru nak meraihkan perbezaan idea dan sebagainya. Kita melaungkan bahawa kita sudah bersedia untuk berdebat dan juga agree to disagree. Tetapi dalam banyak perkara pokok dalam negara kita, perbualan harian rakyat Malaysia, perbualan isu-isu semasa, seolah-olah terkekang dan juga terkongkong di satu aspek. Tapi bila Tun ke Cambridge, beliau dapat menjawab pelbagai isu. Bukanlah maksud saya, soalan saya ialah Tun tidak menjawab di Malaysia. Tetapi cara komunikasi dan juga cara masyarakat melihat kepada satu-satu isu itu. Ia harus datang daripada soalan yang baik juga daripada masyarakat. Benar. Tapi kita di Malaysia, bagaimana? Adakah ada jurang? Macam mana itu, Prof? Okey, terima kasih Zul. Saya rasa itu yang sebenarnya begini.
bagi saya kita memerlukan satu perubahan. Perubahan dalam konteks bukan saja pemikiran, tapi saya selalu menekankan dalam konteks struktur. Struktur dalam konteks bagaimana kita harus membina kemudahan-kemudahan supaya persoalan seperti Cambridge Union, seperti apa yang didebatkan di Cambridge Union, di Oxford, itu menjadi satu yang lumrah dalam konteks kita. Maknanya kita harus menggalakkan perdebatan ini dalam konteks pembinaan itu. Contohnya mengapa kita tidak melakukan itu di peringkat sekolah. Contohnya untuk kita membina budaya di mana supaya kita mendapat satu perbincangan, satu diskurs yang sihat yang bermula seperti yang Zul katakan tadi dengan amalan bahawa kita boleh berbeza pendapat. Saya rasa itu satu yang baik. Maknanya kita harus menerima, dan itu mungkin kita boleh menerima dalam konteks amalan bagaimana norma itu harus diubah dalam konteks sekolah, dalam konteks universiti, di peringkat bawah dan sebagainya. Bukan saja ini, tetapi di luar kita harus bercakap tentang fakta, kita harus menekankan tentang persoalan-persoalan pokok, polisi dan sebagainya. Ini sesuatu yang seharusnya kita lihat. Apa yang Tun tunjukkan, saya kira dalam di Cambridge ketika semalam, ialah untuk menunjukkan bahawa kita mampu melakukannya sekiranya kita berdiri di atas fakta kita berdiri di atas pengetahuan yang kita ada, dan kita berdiri itu dan kita boleh ketengahkan hujah itu. Saya kira itu yang paling penting, dan yang paling penting sekali ialah kita harus berani dalam menyuarakan pendapat kita, dan kita harus menyediakan platform itu. Mengapa itu berlaku? Kerana Cambridge Union itu sejak 1815 itu telah wujud sebagai satu platform di mana ia disediakan. Kita ada contohnya sudut pidato di universiti, tapi hidup segan mati tak mau. Mengapa? Kerana budaya itu tidak ada. Mana kita ada, sekiranya budaya itu wujud, budaya dalam konteks, saya tidak melihat dalam konteks perdebatan ini, tapi kita melihat budaya-budaya wacana ini, budaya-budaya berseminar, budaya kita melakukan forum, budaya kita melakukan public engagement ini, saya kira sekiranya itu berjaya, kita bina sebagai satu nilai, di mana kita boleh berbeza pendapat, kita boleh menyuarakan pendapat. Saya kira itu merupakan satu yang baik. Apa yang ditunjukkan oleh Tun ini seharusnya berjaya diambil oleh mereka yang mempunyai tanggungjawab untuk kita membina pada masa akan datang bagaimana ini boleh menjadi satu budaya, perdebatan dan sebagainya. Bukan kita tidak menafikan persoalan tentang gosip, tentang remeh-temeh ini, tidak, tetapi kita mengatakan bahawa apa yang berlaku ini juga seharusnya ada tempatnya di negara dan kita. menuntut juga keberanian dan kebijaksanaan seorang pemimpin untuk menjawab secara telus dan juga secara ini. Kerana masyarakat mengatakan bahawa ya, pemimpin hari ini kadang-kadang ada mungkin berlapik banyak sangat bahasa dan menjaga sensitiviti perkara yang sehingga kan perkara pokok itu tidak diutamakan. Pandangan Prof? Ini kita selalu bercakap tentang ini, Zul. Apabila kita cakap tentang political leadership, kita bercakap tentang ini di mana kita melihat bahawa ketika ini apa yang Tun Mahathir berikan ialah di mana beliau meletakkan satu tanda aras yang sangat tinggi sebenarnya kepada pemimpin politik di Malaysia. Bermaksud seorang pemimpin politik itu seharusnya bertanggungjawab, telus dan berani berdepan dengan persoalan. Dalam konteks ini beliau berdepan di Cambridge Union, tempat di mana orang kata no bar hold, di mana semua boleh dilakukan, dan beliau mempertahankan itu. Dan ini menunjukkan bahawa setiap ahli politik, pemimpin juga harus berdepan, harus menerima hakikat. Inilah yang ditunjukkan oleh Tun, inilah harus mereka contohi dalam konteks mereka juga seharusnya mampu dan berupaya untuk mempertahankan tindakan. Setiap tindakan mereka sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang individu, dan juga yang lebih penting lagi, mereka harus berjaya mempertahankan pemikiran beliau, pandangan beliau terhadap sesuatu perkara. Ini saya kira kalau kita lihat apa yang Tun lakukan ini dalam konteks pentas antarabangsa, bagaimana juga dalam pentas dalaman domestik juga seharusnya boleh dilakukan. Contohnya, seorang pemimpin di peringkat tempatan itu seharusnya boleh mempertahankan kepada pengundi beliau, kepada penduduk tempatan, mengapa beliau memilih jalan ini dalam mengetengahkan suatu perkara. Contohnya, mengapa perkara ini hendak dipindahkan, perubahan, pembangunan hendak dijalankan. Seharusnya pemimpin itu mempunyai kapasiti dan kebolehan dan keupayaan untuk menerangkan kepada rakyat, untuk berkomunikasi dengan rakyat, meyakinkan rakyat bahawa ini harus dilakukan. Dan saya kira ini merupakan kompetensi
kompetisi yang seharusnya ada kepada pemimpin. Dan ini, sebab itu saya katakan tadi, Tun Mahathir meletakkan satu alasan tinggi dalam konteks kepimpinan Malaysia. Tetapi ia bukan satu yang mustahil untuk dicapai. Seharusnya ia menjadi sebagai satu push factor kepada pemimpin, tidak menjadi Dr. Mahathir. Sudah tentu setiap orang itu berbeza, tetapi mempunyai harapan bahawa apa yang beliau tunjukkan itu seharusnya dicontohi untuk kita sebagai seorang pemimpin memberikan sesuatu kepuasan kepada rakyat. Apa yang Tun berikan, saya rasa ialah what yang kita miss. Kita rasa kita lompong sebelum ini, di mana beliau memberikan keyakinan bahawa kita boleh berdepan. Kita sebagai sebuah negara bangsa dengan beliau sebagai ketua ketika ini menunjukkan bahawa kita mampu berdiri, kita mampu berdepan dengan setiap cabaran, dan beliau menunjukkan itu dalam konteks di Cambridge Union semalam. Okey, Dr. Hamidin, kita nak berhenti rehat seketika dahulu. Bagi anda yang menonton pada ketika ini, intipati apa yang kami katakan ini akan kami bawakan semula sebentar lagi. Kita nak berhenti rehat seketika dahulu. Selepas ini saya akan bawakan ucapan Tun ataupun syarahan Tun Dr. Mahathir Mohamad di Cambridge University semalam yang kami siarkan pada 1 pagi semalam, tapi kami siarkan semula pagi ini, dan selepas itu kita akan menganalisis setiap satu perincian apa yang dikatakan oleh Tun. Kita dah mulakan sedikit tadi Dr. Hamidin, tapi kita akan perincikan lagi selepas itu. Tapi kita berhenti rehat seketika dahulu. Pastikan anda bersama kami di astroawani.com juga dan juga di 501 Awani. Kita jumpa lagi selepas ini. Anda bersama kami dalam Buletin AWANI Khas, di mana semalam Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad diberikan penghormatan menyampaikan ucaptama di Cambridge Union Society, United Kingdom. Ada banyak isu yang disentuh Perdana Menteri di pentas pertemuan debat yang paling tua di dunia itu sejak 1815, di mana antara isu yang diketengahkan ialah isu moral, menyuarakan pendirian Malaysia dan juga soal global dengan membidas Badan Dunia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Malah di pentas itu juga Perdana Menteri lantang mengkritik Israel dengan melontarkan persoalan mengenai rasa hormat. Secara jelas, Dr. Mahathir mengecam Israel yang disifatkan mencaburi hak kemanusiaan sejagat. Dalam konteks tempatan, beliau juga menarik perhatian apabila mendedahkan masih ada ramai Melayu yang rajin. Menurutnya, Melayu malas hanya satu anggapan umum kerana beliau percaya terdapat sebilangan besar bangsa Melayu yang rajin bekerja dan berusaha. Untuk rekod, Dr. Mahathir berada di London sempena lawatan kerja beliau selama 3 hari di ibu kota metropolitan itu. Cambridge University merupakan antara medan terbaik dunia dalam forum pertukaran idea serta seni perdebatan umum sejak 1815. Saksikan ucapan penuh ucaptama Perdana Menteri di Cambridge University, United Kingdom. Kita lihatkan tuntutan sekarang. Good evening. Good evening, everyone. Firstly, I would like to say thank you to Cambridge Union for this invitation to speak to this very distinguished audience. I'm, of course, the Prime Minister of Malaysia. At one time, of course, we were known as Malaya. And as Malaya, we were a part of the British Empire. And we were a colony, almost a colony of Britain. Although Britain did not conquer us, they came in through treaties with promises to protect us. So we were British protectorate, but unfortunately they were not able to protect us from the Japanese. So anyway, as a part of the British Empire, we were brought up to be Eurocentric. We feel that all the good things must come from Europe. They are the only people who could do the right things. And so we borrowed from Britain in particular a lot of system, ideologies, ways of thinking, moral values, etc. And when we became independent, of course Malaysia was very pro-West,
We look to the West for guidance, for ideas and the like. Halfway through, we decided to look east. This is not something which ex-colonies do, but we decided that we should look east, because in the east there are many countries which have done very well. Japan, for example, was doing quite well and was well on the way to becoming the second biggest economy in the world. There was also Korea. Then there was China and other Eastern countries doing quite well. And for that reason, we decided to look east, to learn from the East, because now we find that the East not only had caught up with the West, but in many instances had actually advanced beyond what Western achievements. So after looking at the East, we learned a lot from them, and Malaysia became one of those countries which made tremendous progress to the point where it became known as a newly industrializing country, or sometimes we were known as one of the Asian tigers. We learned from the Japanese a lot of things, not just technology, but also we learned about their work ethics. And we believe that their work ethics contributed to their success. We tried to adopt some of their work ethics, and in the process, Malaysia was able to compete with the other newly independent countries, and we made a lot of progress unexpectedly, because we were an agricultural country, but we became fairly well industrialized by looking at Japan, Korea later on, and now, of course, we are looking at China. Now, we keep on looking at the West, because the West have a lot to teach us. For example, the West taught us that we are not quite democratic. It's one of the things that we learned from the West, that we are not quite democratic, although we do have elections, and the opposition did manage to win quite a number of seats, but we were told that we were not democratic enough because we do not change governments every time we have elections. The same party won every election and continued to be the government of the country. And this lasted for 60 years until in 2018, when the government party, the coalition which won independence for the country, they lost to a new coalition of the opposition parties. Of course, we were also not really democratic. We were ruled by dictators who had so many cronies. All the people in Malaysia who succeeded in doing well in business in particular, they were the cronies of the government at that time. Again, we learned a lot from this criticism of us. We, of course, had dictators as leaders of the government, and we were quite corrupt, and we ruled without consultation with anybody else. So from the West, we do learn a lot of things from their criticism. But from the East, there was no criticism. They seemed to have nothing to say against us. But the West is always telling us, you are doing things wrong, you are not up to the mark, you are not democratic enough, and all sorts of other criticisms were leveled at us. And of course, we accepted this criticism,
because we feel that the West doesn't really mean what they say. You know, the English language, sometimes they say one thing and they mean another thing. For example, the chairman in Parliament is called Mr. Speaker, but he's not allowed to speak. Malaysia, of course, is a member of the British Commonwealth of Nations, but the wealth is confined to a few countries only. It's not common at all. During the time when we were under British rule, they used to call the Malay sultans the rulers, but of course they were not allowed to rule. And the rulers had advisors who actually rules. So in the English language, when they say something, it doesn't really mean what they say. So when they criticize us that we are dictators and things like that, I don't think they mean it. So we didn't mind being criticized. We also felt comfortable with Eastern countries which never criticize us. Then we have the New World Order, which is constantly being changed mostly by the West. The West comes up with a lot of new ideas, and we are told to accept those ideas. For example, they decided that there should be a world without borders. And of course, we never refuse or reject the idea. We accepted the idea. Unfortunately, when they say the world without borders, they meant only capital flows. Capital can flow in and out regardless of the borders. But of course, later on, when you have no borders, people also want to cross to other countries. Now, of course, although they still believe in a borderless world, they are putting up walls and barbed wires to keep out people. So the borders have come back for people, but for capital is okay. The capital comes in and out of our country. And at one time we suffered from a currency crisis because money came in large quantities to buy shares in our market, pushing up the value of the shares. And when the shares were valued at a higher enough level, they then dumped the shares, took their profits, and left the country, leaving, of course, the locals who had invested together with the foreign investors, hoping to have a very good increase in the value of the shares, suddenly finding that the shares were practically valueless. But these are things that happen all the time, and Malaysia somehow or other managed to handle these problems, in particular with the currency crisis of 1997-98. We survived that because we were unorthodox people. Just as when people were looking at the West, we decided to look at the East. In the case of the currency crisis, we did something wrongful. What we did was we fixed the exchange rate. Nobody can trade in our currency. And of course, we were told the country would collapse. But instead of collapsing, the country did very well and came out of the crisis. Now, of course, the great minds in the IMF and the World Bank says, well, Malaysia was right in doing that. But it's too late for many other countries. So we see today the world in a mess. The world is in a mess. Everywhere you see a lot of things are happening which should not be happening. In Latin America, we have huge numbers of people
migrating north to go to America because they see America as a paradise. Unfortunately, Mr. Trump doesn't like the color of their faces, perhaps, and he has erected a wall. But the march still goes on. Even in Europe, you're seeing a lot of Arabs and Africans moving here by the millions. And one country at least put up barbed wire barriers. And the European Union today is not what it is supposed to be. We have Brexit, we have a lot of unhappiness about the Union, we have differences of opinion, etc., so that the European Union, instead of being a model for the rest of the world, has now deteriorated and is no longer regarded as a model. In the Middle East, of course, there are wars being fought. Why? It is because the Western world feels there should be a regime change. There should be democracy. And what is the result? The result is anarchy. In many of the Middle Eastern countries, there is a lot of fighting, tribal wars, civil wars, and even open wars between nations. That is what is happening in the Middle East. And also we are looking at the confrontation between US and China, and also US and Iran. And this confrontation has led to warships being sent to the South China Sea and to the Gulf, and we are now on the brink of a war. God forbid that we should have a war now, because we are likely to destroy this whole world. But again, the East is very silent. We are not proposing ideas for the rest of the world to accept. We are ready and willing to accept ideas coming from the rest of the world, basically from the West. And we find, unfortunately, that after fighting wars for more than 3 millennium, we find that the idea of wars to settle conflict is still there. And the threats are always being thrown at various small countries. And if you don't accept the sanctions being imposed on a country, if you try to trade with that country, then you too will face sanctions. So the world is not free at all. We are being governed by the most powerful countries in the world. My belief is that war is a crime. Killing people, if you kill a person, you will be charged for murder. However, if you kill 7 million people, you are decorated with medals and they erect statues for you. So this seems to be at odds with our moral values. You kill one person, it's okay. It's not okay. You will be charged and probably be hanged if you are in Malaysia. We still have the death penalty. But if you kill 7 billion people, that's okay. You are glorified, your name appears in history books and all that. So there is something wrong with our way of thinking. Problems, conflicts between nations should not be settled through killing people. That's what war is all about killing people. I think we should be civilized enough to avoid killing people. My belief is that unless we reject war as a means of settling conflicts and instead replace it with negotiation, arbitration, and resort to a court of law, then I think our civilization will be
regressing. My belief is that despite 4 million years of living as civilized people, we are still very primitive. We are still at the level of killing people in order to solve problems. I hope that one day the idea that war is a crime would be accepted by the world. I thank you. Yeah. Thank you very much for that speech. I'd like to start off with a question relating to the content of your speech. So you talked about how Malaysia should learn from the East rather than from the West. Why do you think Malaysia, unlike other post-colonial nations, was able to learn from the East? Well, despite having been ruled by the West over a long period of time, being told to be Eurocentric, we did notice that the countries of the East were able to do well, to develop themselves, to acquire the technologies, to compete and to win. And they must be doing something right. And because of that, after visiting Japan and Korea for several times, it was decided that we should look at them. They must be doing something right. That is why Malaysia decided to change course and turn towards the East while remaining with our Western values. In the last few months, one of the Asian tigers, Taiwan, has legalized gay marriage. Do you think Malaysia should learn from the East in that way? I don't understand this gay marriage. Marriage is about, procuring children. But gay marriage, do they get children? What do they do? Well, they adopt children and things like that. Today, the institution of marriage has been, discarded almost. No marriage, no family. What are we going to be? To us, this is a regressive way of thinking. Simply because you think people should be free, then they can do what they like, and they feel like marrying men and men, women and women, oh, that's okay, that's their right. I think rights have got limits. There's no such thing as absolute right to do everything. So should all people who can't have children be allowed to get married? Or should infertile people be allowed to get married? Well, if you get married, it must be between a man and a woman. Okay. So you've kind of gotten back into politics quite recently after a spell out of politics. Why did you choose to get back involved? Why did you decide to become Prime Minister again? I didn't decide. Actually, I stepped down voluntarily. Nobody pushed me out. And I thought I would have a good rest and retire like everybody else. But a week after I stepped down, people came to see me and asking me, please do something about the new Prime Minister, because he has discarded all the things that he promised to do. After some time, the pressure became very, very strong, and of course the fifth Prime Minister had to resign and give way to a sixth Prime Minister. And the sixth one is even worse. He stole money. And everybody comes to see me, please do something about this. I said, why don't you do something? They were afraid. So I had to come forward and stick out my neck as usual. And in the process, of course, we were able to defeat the party in power. Interesting. So going back to your first period as Prime Minister, do you regret your application of the Internal Security Act, kind of to incarcerate people without trials? That's been pretty widely criticized in the West at the time. The Prime Ministers before me were using the same law, so did the British.
We inherited this from the British. And you know, we were so Western oriented that we thought anything that the British did must be right. So we adopted that law, but of course later on the ideas change, values change, and they say it was not right to detain people without trial. So eventually we abolished that. All right. So in the past kind of period since you became Prime Minister in May 2018, you moved to ban Israeli swimmers from coming to Malaysia as part of the World Paris Swimming Championships. Why did you do that? Which one? Why did you ban Israelis from coming to swim in competition? Well, we respect people who respect other people. The Israelis didn't respect other people. You take a country that belongs to somebody else and you create a state of Israel. Never compensate anything. Did not ask for a plebiscite or a referendum. You just took the land and gave it to Israel. That is wrong. But did those swimmers do that? Did those swimmers take any land from Palestinians? Yeah, they took the land from the Palestinians, and now they are even building settlements on Palestinian land. Can you imagine the Israelis taking over Cambridge and calling it Israel? How do you like that? But did those particular swimmers do anything like that? They were just disabled swimmers coming to Malaysia for competition. How is it fair to hold a kind of individuals responsible for their country's mistakes, in your opinion? We are not in a position to punish them, to invade Israel, or do things that other powerful countries can do. The only thing we can do is stop them from coming to Malaysia. If you could, would you? Well, if I could, I would punish this country, which has stolen other people's land, have killed a lot of people, broken international laws, and do all kinds of things that has never been done by other countries, by other people. Imagine setting up settlements in other people's countries and preventing the people of that country from even entering the settlement they set up. So you would invade Israel if you could? I would. Going beyond Israel, you've said some pretty hateful things about Jewish people in general since 2003 and more recently. You've said the Holocaust was overstated in historical record, that Jewish people control the world by proxy, and even that you're glad to be labeled anti-Semitic. Do you regret these statements? Do you think they reflect your views now? Well, if they are still true, I will continue to stay with my statement. For example, I didn't say anything against the Holocaust. But what I did say was that the Israelis should know from the sufferings they went through in the war not to treat others like that. Did you not say that 4 million people and not 6 million people died in the Holocaust? You said in the past that 4 million and not 6 million people died in the Holocaust. I didn't say 4 million. Okay. Somebody else did. So you've been kind of going beyond kind of Israel, LGBT rights. You've been talking a lot about foreign affairs recently. So what do you think of what's going on in Sudan at the moment? I know you've spoken about that in the recent past. Well, I don't know about Sudan. I was in power in Malaysia for quite a long time. I decided to step down. But people are simply unable to take that step to step down and give way to other people. They always want to perpetuate themselves. Also, if they've done something wrong, they know that if they give her power, they might have to pay a high price. But you came back after leaving, so that's different in some cases than... I came back because the very opposition, which used to call me dictator and all kinds of nasty names, decided that I should be their leader and I should lead them to beat the government. And that's what I did. At their request, not my request. All right, 2 more questions.
questions, and I'll turn it over to you guys. So when you kind of criticize Jewish people, do you think it's fair to label all Jewish people by the alleged crimes of the Israeli state? The Malays used to be labeled as lazy people. It's not that all Malays are lazy. Some of them are hardworking, but they generalize and call the whole Malay population as lazy. So in the case of the Jews, of course, not all Jews are bad. I had a lot of Jewish friends here in Britain, but most of them support the wrong things being done by Israel, gave them money. And of course, if you say anything against the Jews, you are labeled as anti-Semitic. No other race in this world labels people like that. Why is it so difficult? Why is it forbidden for us to criticize the Jews when they and other people criticize us? So I'm an American Jewish heritage, and obviously Americans are the American state very much supports the state of Israel in foreign affairs. So wouldn't it be unfair to say that all Americans are money obsessed and greedy and hook-nosed because of that? Why are you particularly focusing on Jewish people? Well, the Jews do a lot of wrong things which force us to pass comments. And see, for example, we tried to send some relief material to Gaza. They intercepted the boat in international waters, took the boats to their port and confiscated all the things that we brought along in order to help the people in Gaza. It is a mercy mission. They don't care. And 9 people were killed because of this mission. Sorry, one last question. Isn't that Israel as opposed to Jewish people in general, though? The Israeli state did send commanders. It wasn't Jewish people in France, it wasn't Jewish people in the United States, it wasn't Jewish people in Britain. It was Israel that did that. I'm waiting for the Jewish people to condemn Israel. So when Jewish people in the US, in the UK, and Israel if they condemn that, it means that they separate themselves from the deeds of the Israelis. So Currently, they are supporting. So you don't think that Jewish people are but like when you say Jewish people are hook-nosed, you're saying just Jewish people. You're not saying Jewish people that support the state of Israel. You're generalizing the whole population. Do you think that's right? Well, people do generalize in describing certain people. We take some general characteristic that they have. Why is it that it's the Jews who resent this when other people don't resent being accused of some general characteristic they have? All right. I think that's enough in that line of questioning. Would anyone like, if any of you would like to have a question, please raise your hand. I'll call on you and a microphone will come to you. Could we have you there? So there's an increasing scholarship, including from academics at Cambridge, commenting on an increasing trend of developing countries assisting each other in international development since late 2000s, early 2010s, etc. And of course, alongside that, we have a perhaps ignored and dismissed history of developing countries helping each other, before that, and somewhat being ignored now. To what extent do you believe that South development cooperation, as it's sometimes been labelled, is a recent phenomenon, or has a much longer history that should be uncovered more? I can't get the last part. I think the gist of it was, do you think that developing countries helping one another economically is something that's happened recently, or does it have a longer history? Well, sometimes we do help each other. That is why we formed ASEAN, the group of 10 countries in Southeast Asia. And it is the only grouping that has survived all these years. And one should notice that in ASEAN countries there is no war. We settle our problems through negotiation, through arbitration, or court of law. We had problems with Singapore, we had problems with Indonesia and Thailand. All these things
were settled without having to resort to killing people. Good evening, sir. My name is Marcus. I'm studying law at Pensyarah University of London. You recently criticized the lack of a global rule of law and the sovereign inequality between the third world and first world countries, and also the abuse of international law by the current geopolitical powers due to their overlapping interests. So how do you think the smaller countries like Malaysia and other Eastern countries for that matter could claim their own narrative in the international new world order? And another second question, very quickly, do you find it that if we rely on China, say for example, the Asian Investment Bank is better than getting some monetary help from IMF or any other institutions based in the Western countries for that matter? Thank you so much. Yeah. The first question was, how do you think smaller countries like Malaysia can kind of use the international law in geopolitics to defend their own interests? Well, I think the world promotes democracy. But when it comes to the United Nations, there is no democracy at all. Now, if the United Nations is made more democratic, I think little countries need not fear the big countries. What we see is a separation between the powerful countries and the weak countries in the United Nations. Well, in order to give everybody a fair hearing, you should have a round table where everybody sits at the round table, each one having only one vote. It doesn't matter whether you are the United States of America or China, but you have one vote. Just like in elections, we don't give more votes to the rich people or the educated people. Everyone has one vote. But this is where we fail. We accept the victory of certain countries 70 years ago as if this is going to be a permanent victory. They have the right to veto other people's ideas, other people's thought. We are not democratic, and this organization is supposed to promote democracy. First, promote democracy in the United Nations, then we don't have to have any choice whether we are with this country or that country. Thank you. I think we'll stick to one question first. Thank you. You in the back? Hi, thank you for being with us. My name is Shadid Wahid. I'm from Yemen. I'm here to student at Yale University. I have a question for you. As someone who saw Malaysia go through the whole stage of modernization, where do you see the future of many countries in the Middle East, specifically Yemen, Syria, and Iraq? What's the way forward for these countries as we're trying to speak about this more democratic approach? Thank you. Well, if we are not disturbed by big powers trying to fiddle with small countries, trying to get them to support their side and all that, we could, Malaysia can develop very well in the present situation because we don't take sides with anyone. Malaysia wants to be a friend to all the countries in the world, irrespective of their ideology. We don't presume to change internal affairs of other countries. That way, if everybody practices that, the world would be a much better place than shooting ships or bringing down airplanes, etc., etc. Thank you. Prime Minister, just like genocide, racial discrimination is a non-derogatory offense under international law. It has the status of use codings. It is arguable that Malaysia's affirmative action under Article
Article 153 is racially discriminatory. Even if it falls under Article 22 of ICER, it has arguably led to the maintenance of separate rights, although we may argue that it should only continue until it reaches the objectives for which indicated. But essentially, they are racially discriminatory. How would you respond to that? Well, it so happens that in Malaysia we have 3 different races. Some races have done very well, others are not doing so well. If we allow things to go on, the disparity between the rich and the poor will correspond to the differences in their race. And that is not healthy. When you have in a country one race not only being of that race but also rich and powerful, and another race being very poor, you are going to have confrontation. If you look at this country, at one time in England, the rich capitalists had all the factories and all that, where they employ workers, and workers were badly treated. So there was an uprising of sorts. And in Russia, there was a revolution, violence, lots of killing, the Tsar was shot dead, etc. We don't want that to happen. We want to reduce the disparity between rich and poor, in particular if it is also connected with the race of the people. If we don't do that, then in Malaysia you are going to find one race very, very rich and one race very, very poor, and there will be confrontations and violence, and Malaysia will not be able to develop. This question is kind of a bit out of topic. Do Malaysian government has financial relations with Indonesian government in history? Thank you. With the? Malaysian government has financial relations with Indonesian government. Which government? I'm not sure I follow either. Yeah. Financial relations. With? Yeah, economics or... Have they? Or? Yeah, I mean like what kind of... Indonesia. Indonesia, yeah. We have no relation with them. As you know, the rupiah is not like the ringgit. The rupiah has depreciated to the point where 1 million rupiah would buy about $100, 100 ringgit of goods. So they have gone their way, we have gone our way. We do not try to chase the increase in the prices of goods and services by increasing income. You do that, you are going to have inflation, and that inflation will lead to the devaluation of your currency. As you can see, the currency in Malaysia is still acceptable, is still being used. In Indonesia, sometimes when you stay in their hotels, they prefer to be paid in American dollars. Thank you, Prime Minister. You famously wrote that the Malays are spiritually inclined, tolerant and easygoing, while the non-Malays are materialistic, aggressive, and have an appetite for work. So I was wondering, do you think these generalizations have a place in New Malaysia? Well, at this moment, there is still elements of that in Malaysia. The Malays are disinclined to work very hard, whereas Chinese are very good business people. They work very hard and they accumulate a lot of wealth. They came to Malaysia as coolies, as laborers, but today their children, their grandchildren are millionaires. But the Malays who originally were identified with the Malay states and the Chinese were foreigners,
but we find that the Malays are lagging behind because they don't work hard enough. Of course, some people may disagree with me, but that is what I maintain. You earlier said that the British used to think that the Malays were lazy, and this is something that we shouldn't be thinking, because it's a negative generalization, and it leads to being bigoted and to being racist, and that's not something that's good. But over the course of the last hour, you've been talking a lot about Jews with noses and Chinese people who all work too hard, and Malays are all too lazy. Surely, as any kind of person, let alone the leader of a world government, should hold themselves to a higher standard than British and their backward ways many years ago. And you should try your best not to generalise. And even though people generalise, as you said earlier, you should try to avoid generalisation because it leads towards being racist, leads towards being bigoted, and actually avoid solving the problems because you're making generalisations which generally don't exist. Well, whether we like it or not, sometimes we have to generalize in order to put people in certain category in comparison with other people. I don't think people should feel very hurt. I know the British used to say that the Malays are lazy. I'm afraid that sometimes I do agree with them, but that is a generalization. There are lots of hardworking Malays who are prepared to do everything possible to improve their situation. So if you, just one question for me, so if you acknowledge that there are many Malays that kind of fall outside of generalization, why do you say that Jewish people in general are inclined towards money? Why can't you say that there's some clever Malays, some hardworking Malays, there are lots of Jewish people, maybe perhaps most Jewish people, that care about human rights, care about social justice, care about democracy? As I told you, I had some Jewish friends, very good friends. They are not like the other Jews. That's why they are my friends. They were. You in the back, you've had your hand up for a while. Thank you for everything you and PhD just are doing for Malaysia. You probably get a smirk a bit at my question. It's about the recent appointment of Latifah Koya as the chief of the MACC. You know where I'm going with this. So my question is not about whether Latifah is qualified. I think I and many other Malaysians fully agree that she's an awesome schoolwoman, very much spoke for the job. And it's also not about the legality of her appointment, because we're all aware it is in line with the Constitution as it currently stands. My question is, given the spirit of PH's promise, given the kleptocracy of Mr. Najib in the past, to have institutional reforms with respect to the Prime Minister's power, why have you chosen to make this appointment unilaterally versus going through, say, a parliamentary select committee, consultation with the cabinet, or any number of other alternative methods? So why, in particular, in this case, have you chosen to be unilateral versus using other methods? Thank you. I have chosen 20 other people to head various institutions. Nobody said anything. But now with Latifah Koya, I don't know why people are so interested in whether I followed due process or not. The thing is that PH decided that the choice of such officers should be done by Parliament through a select committee of Parliament. But to do that, to have a select committee and to change the way we appoint a person, we need to amend the Constitution. To amend the Constitution requires a two-thirds majority. We don't have the two-thirds majority. We cannot amend the Constitution. And so we continue with the old practice. The old practice is that I get names and I decide who should be appointed. It's my choice. And I put it before the king, and the king approves. That's the procedure. I didn't go against the procedure. That was the procedure before. It is still there now until you change the constitution and allow for a select committee of Parliament to do the appointment. Then I will abide by that.
So many post-colonial nations, especially in Africa, struggle to establish an effective central government. So given that Malaysia has many outlying islands as well as a traditional monarchies, how is it that Malaysia relatively successfully is able to balance regional and societal interests? Thank you. Oh yes, he's asking about how Malaysia, how it successfully managed regions in the central government and keep everything together. Yeah, Malaysia is a federal state. It's not a union. We agreed at the time when it was founded that the state should remain as the state, the identity of the state. They do not want to give up the power that they had over their own state. So we drew up a list of functions that is allocated to the federal government and the ones that are given to the states. The states, for example, they have authority over resources, over land matters and a few other things. But for the federal government, we are in charge of law and order. We have a single army and single police force that operates throughout the federation. This is done by agreement, and everybody seems to be happy with that kind of agreement. And of course, if they are not happy, they can express their unhappiness, and if we have a need to change the constitution, which is a federal constitution, then we will do so, provided we can get the necessary majority. Thank you. From its early commented on how the West opinions of democracy in Southeast Asia and the like, and perhaps with a degree of irony to them, I'd be interested to know what are your thoughts on democracy in Southeast Asia yourself, especially the recent election of Thailand or the re-election of President Jokowi? There are many interpretations of democracy. We have liberal democracy, we have some kind of limited democracy to fit the situation. In Malaysia, there is a tendency for the different races to confront each other. And therefore, if we allow liberal democracy to function in Malaysia, the races might be saying nasty things about each other. In the end, there will be violence, and the country will become unstable, and it cannot develop. So to that extent, we do not allow such racial remarks to be made openly. Of course, at home they can say what they like, but openly they should not pass remarks which only annoy other races, because we don't want to have a situation where the country is up in arms fighting each other, as you see in some of the newly democratized countries like Libya, where tribal problems arose because they were not subjected to rules with regard to action and freedom of speech. The woman there? Yeah, you. No, the woman behind you, sorry. Hi, my name is Madya. Thank you for being here. So the concept of sustainable development asks us to balance the social, economic, and environmental pillars. And I'm wondering what your vision is for ensuring that Malaysia's palm oil sector actually does that going forward. Thank you. She's asking about how Malaysia's palm oil sector is balancing the environment and the economy. Palm oil. The palm oil? Oh, the palm oil, yeah. We are having problem with palm oil. Palm oil is the cheapest vegetable oil that can be that is edible. The other oils, you have to plant soybean, for example, every year to produce soybean oil. It's the same with rapeseed and others. But with palm trees, you plant today, for 25 years you harvest without having to do anything. So for that reason, palm oil is able to compete
and win against those original soybean source of oil. There is a competition there, and palm oil is likely to win. So they invented this idea that we are cutting down trees to plant palm trees. We are depriving animals of their habitat. But we have to have living space for ourselves. We have to make some money from the resources that we have. And what we have is that we have fertile soil suitable for palm oil, and therefore we produce, we grow oil palm and produce palm oil. We want to compete with the rest of the world in a fair way. But when you start talking about the environment, you are clearing forests, and look at Britain, for example. Where is Sherwood Forest? Is still there? Is Robin Hood still operating from there? They have disappeared. Most of the Europe has cleared all the forests in Europe, so much so that there are no wild animals in Europe. But in Malaysia, believe me, we still have tigers. If you like to go into the jungle, we can send you there and see whether you will survive or not. Okay, cool. We'll do two last questions, and then promise not again. So you're there? My name is Memahami. I'd be interested to know your view on how relations with Singapore have evolved since your last time in power. And the second question is, how do you see the trade war and what its impact on Malaysia and Southeast Asia? Well, we have a little problem with Singapore. Yeah. Way back in 1926, when Singapore and the peninsula were under British rule, the British decided to sell raw water at 3 cents per 1,000 gallons. That was in 1926. The cost of things have gone up. But now Singapore still insists that they pay only 3 cents per 1,000 gallons of raw water, which when they purify and made potable, they sell at 17 Singapore dollars. It's about 50 Malaysian ringgit for 1,000 gallons of treated water. Do you think it is fair? We think it is not fair. You buy for 3 cents and you sell for 50 ringgit. So we are trying to negotiate with them. We don't want to go to war with them, but we want to be good friends. We negotiated, but we have been negotiating for years and years, and they refuse to give in at all until now. They are still paying 3 cents per 1,000 gallons, which they can sell for 50 ringgit per 1,000 gallons after treatment. I don't know whether that is fair or not fair, but to us it seems unfair. To Singapore it must have been fair to them because they still maintain they should pay only 3 cents. With 3 cents you can't even buy one bungkus of nasi lemak. Yeah, but with the Korean War, I think there was the trade war, China, not the Korean War. I think it is silly. It is stupid. It's not the way to solve problems. Well, sit down around the table and discuss this matter and find solutions. If you find that the Chinese are selling too much to the United States, then of course you tell them you cut down on your sales. The U.S. acts against the Chinese, and we become the victims. We had done nothing wrong to the U.S. at all. We are very good friends of the U.S., excepting with Mr. Trump. But you know, this trade war is not giving the U.S. doing anything good for the U.S. or for China. But we, on the fringes, we have to pay a price.
We have done nothing wrong. I think it is unjust. Let's get these two big nations, matured nations, civilized nations, come and sit together and discuss how you can solve your imbalance in the trade. That's all that happens, imbalance in trade. But if due to imbalance you are going to have trade wars, I would like to have trade wars with quite a number of countries which export too much to Malaysia. One last question from you. Hi, Phil. At first I wanted to ask you, have you seen the video? But then I realized there's a bigger question to that. I think over time there's been a lot of scandals that have been uncovered, and your coalition is starting to show some weaknesses. Do you think the coalition can last until the next election, and what will you do to make sure it sticks? Depends upon you. We keep on supporting us, we'll last until the election. Fair enough. It's now the Prime Minister's time to leave, I'm afraid to say. So if you could please stay seated while the Prime Minister leaves, and then we'll tell you when it's time to go. Thank you. Bertemu lagi kita dalam Buletin AWANI Khas. Dari 8 pagi tadi kami membawakan liputan dan juga analisis serta perbincangan yang mendalam berkenaan dengan ucaptama Tun Dr. Mahdi Mohamad di Cambridge Union yang berlangsung jam 1 pagi tadi waktu Malaysia, tapi sekitar petang waktu di United Kingdom, dan anda baru sahaja melihat diskusi atau melihat ucaptama dan juga sesi soal jawab Tun Dr. Mahdi Mohamad di Cambridge University yang menyaksikan sesi itu berlangsung selama 1 jam. Dan kini saya masih lagi bersama dengan Profesor Madya Dr. Hamidin. Kita nak melihat banyak isu yang nak dicongkil. Cerita mengenai sikap orang Melayu juga ditanya. Tetapi kalau kita lihat daripada konteks keseluruhan, daripada segi trade war, daripada cerita mengenai Brexit, cerita mengenai Trump dan sebagainya, ianya berpusat, ataupun cerita pada Israel sekalipun, ianya berpusat kepada satu perkara, masalah kompleks ini berasaskan kepada satu perkara yang sama, iaitu adanya satu sistem ataupun satu ideologi ketuanan Barat itu masih lagi jelas. Malah kalau dalam isu Israel pun, kehebatan atau ketuanan sesuatu bangsa itu melebihi segalanya, itu masih lagi menunjukkan ketidakseimbangan, dan itu mengheret daripada isu ekonomi, daripada trade war China dan juga Amerika, hinggalah kepada peranan PBB itu sendiri. Jadi Dr. Midi, bagaimana kita melihat itu dikupas secara mudah oleh Tun Dr. Mahdi Mohamad, tapi kitalah yang menjustifikasi dan juga menganalisis perkara itu. Terima kasih Zul. Sebenarnya apabila kita bercakap tentang kritikan Tun Dr. Mahdi terhadap dunia, terutamanya apa yang menjadikan paksi dunia ketika ini, ialah satu perkara yang harus kita akui bahawa beliau sangat konsisten. Konsisten dalam melahirkan ketidakpuashatian pandangan beliau terhadap bagaimana pandangan dunia, bagaimana dunia beroperasi dan bagaimana dunia itu didominasi oleh pandangan sesuatu pihak. Kalau kita lihat daripada awal penglibatan beliau dalam politik sekalipun, semenjak beliau menulis di New Straits Times pada 1940-an sehinggalah sekarang, kritikan beliau terhadap dominasi Barat itu saya kira merupakan sesuatu yang sangat-sangat konsisten daripada dulu sehinggalah ke hari ini. Malahan ketika beliau selama 22 tahun menjadi Perdana Menteri Malaysia sehingga 2003 itu, amat jelas bagaimana beliau melakukan kritikan dan cuba membina sebenarnya beberapa alternatif sistem. Contohnya beliau membawa kepada South-South Commission, kerjasama serantau, LEAD dan sebagainya. Tetapi apa yang jelas dalam kritikan di Cambridge ini, beliau saya rasa sekali lagi mengingatkan Barat bahawa perubahan sedang berlaku dan perubahan ini juga harus diterima oleh Barat, bahawa mereka, apa yang mereka selama ini
promosikan sendiri, seharusnya mereka juga suatu yang mempraktikkannya. Contohnya apabila beliau bercakap tentang borderless world, itu selalu yang dinominasikan oleh Barat dalam konteks satu senturi, satu abad yang lepas. Tetapi ketika ini Barat juga berdepan dengan permasalahan borderless world ini. Contohnya apabila beliau mengatakan bahawa Barat ketika ini berdepan dengan konflik di antara borderless world dalam konteks capital, modal dan juga manusia. Maknanya mereka menggalakkan pengaliran modal tetapi cuba menyekat dalam konteks manusia. Itu yang berlaku kritikan beliau tadi terhadap pembinaan tembok di Amerika Syarikat, Brexit di England dan juga di Europe. Jadi dalam konteks ini saya kira apa yang Tun nyatakan bahawa Barat seharusnya menyedari bahawa promosi yang mereka jalankan itu juga seharusnya didokongi oleh tindakan mereka. Ini yang dilakukan, yang apabila Tun menyatakan tadi kritikan beliau terhadap United Nations, apabila sebuah badan yang mempromosikan demokrasi tetapi tidak mengamalkan sistem demokrasi dalam sistemnya sendiri, adanya kuasa veto dan sebagainya. Ini saya kira merupakan satu yang sangat konsisten daripada awal sehingga ke hari ini, dan saya rasa itu amat jelas bagi seorang negarawan seperti Tun Dr. Mahathir, di mana beliau sentiasa, saya rasa, mengulangi bunyi merupakan satu pengulangan tetapi jelas bahawa ketidakadilan ini harus diperbetulkan untuk memastikan bahawa dunia berada di dalam landasan yang betul dalam konteks memberikan keadilan kepada semua pihak. Di sini kalau kita lihat apa yang Tun nyatakan dalam konteks ucaptama beliau, dalam konteks soal jawab ialah bagaimana yang kita katakan tadi bahawa paksi dunia itu sekarang ini sudah berubah. Itu yang dinyatakan oleh Tun. Bila beliau menyatakan bahawa walaupun kita tidak orang kata tidak, spotlight was not on the East, tetapi East juga boleh muncul. Jepun, China walaupun ketinggalan tapi mempunyai keupayaan untuk berdiri dalam konteks ini, dan sekarang ini beliau menggunakan China sebagai contoh, dan ini harus dilihat oleh Barat. Maknanya apa yang beliau katakan juga, Barat seharusnya juga belajar daripada Timur dan bagaimana pengimbangan konsep pembelajaran ini akan melahirkan dunia yang lebih adil. Ini saya kira amat penting dalam konteks ini. Ada banyak perkara yang kita melihat Tun berpendirian secara konsisten. Mungkin bagi setengah kelompok tertentu tidak ada perkara baru yang dikatakan oleh Tun. Benar. Tapi dalam konteks itu juga, itu membawa satu perspektif dan juga diskusi yang sepatutnya kita lihat dengan secara serius bahawa tiada perkara yang baru, maksudnya kita masih lagi bergelut dengan masalah yang sama. Benar. Dan isu yang dikatakan oleh Tun, walaupun kadang-kadang kedengaran seperti apa yang beliau ucapkan pada 90-an dan sebagainya, ianya masih lagi relevan dalam konteks masa hari ini. Tetapi kerana Tun sendiri yang mengucapkannya, mungkin generasi baru yang melihatkan apa yang barunya dan sebagainya. Tetapi itulah masalah atau perkara pokok yang masih lagi bergelut dalam masyarakat dunia, masih lagi bergelut dalam perkara itu. Pandangan Prof? Begini, Azul, saya melihat ini adalah bagaimana pendekatan apa yang Tun tunjukkan bahawa ini yang beliau nyatakan bahawa kalau dahulu sistem nilainya apabila kita tidak bersetuju dengan sebuah negara kita akan melakukan serangan, penalokan dan sebagainya, bagaimana dominasi dunia. Tetapi dalam ketika ini apa yang Tun tunjukkan ialah bahawa kita seharusnya melakukan dalam konteks diplomasi, perbincangan. Sebab itu dalam konteks trade war tadi Tun menyatakan bahawa seharusnya berlakunya perbincangan. Jika tidak bersetuju dengan adanya surplus, adanya defisit dalam konteks perdagangan itu, seharusnya diperbincangkan oleh Amerika Syarikat dan juga China, dan tidak melakukan unilateral seperti yang dilakukan oleh Amerika Syarikat. Ini kita bercakap tentang konsep nilai. Mana siapa yang lebih berkuasa merasakan bahawa mereka mempunyai hak untuk melakukan penindasan, ketidakadilan kepada yang lain. Ini yang dinyatakan oleh Tun. Sebab itu apabila bercakap tentang war itu, bercakap peperangan, beliau amat jelas. Sebab itu beliau menyatakan amat mudah seperti ucapan beliau di United Nations bahawa jika membunuh seorang itu dikira sebagai pembunuhan, tapi membunuh ramai itu diterima. Okey, dalam konteks ini saya merasakan apa yang Tun nyatakan itu bukan saja, saya ulangi, bukan saja konsisten, tetapi bukan sesuatu yang baru, tetapi ia harus diberi penekanan bahawa kita seharusnya berterusan untuk membina dunia yang lebih baik. Cuma yang lebih penting bagi saya begini, Zul, mengapa Tun ucapkan ini di Cambridge Union, di Oxford Union, ialah untuk kita melihat bahawa apa yang penting ialah bagaimana idea yang diketengahkan oleh Tun ini merupakan satu, walaupun kita merasakan pengulangan, tapi satu idea yang seharusnya berterusan
diperdebatkan, diperbincangkan, difahami dan cuba diperhalusi dan dilakukan tindakan ke atasnya untuk memastikan kita berada di tahap yang lebih baik. Yang lebih penting lagi ialah kita mempunyai platform untuk kita mendengar hujah-hujah ini, penyampaian ini. Cambridge Union contohnya bukan sahaja memanggil statement, tetapi sesiapa sahaja yang mereka rasakan mempunyai pandangan yang layak untuk didengar dan untuk dipertahankan. Ini saya kira amat-amat penting. Maknanya, tapi pada masa yang sama, Tun juga mengakui, kalau kita lihat kita di negara kita, dalam konteks kita hendak mengejar kebebasan dan sebagainya, kita tidak boleh mempunyai free for all yang tidak mempunyai peraturan dan sebagainya. Kebajikan bersama itu juga harus dipertahankan. Itu yang saya rasa Tun cuba berikan dalam konteks mengapa liberal demokrasi itu amat sukar difahami. Tetapi yang lebih penting lagi apabila Tun juga dalam jawapannya tadi bercakap tentang uniknya sebuah negara apabila beliau berkata tentang bagaimana Malaysia sebagai sebuah federation. Okey, ada list, ada senarai, hak negeri dan sebagainya dan bagaimana itu juga boleh diubah tetapi mengikut rule of law, mengikut perlembagaan dan sebagainya. Ini sesuatu yang seharusnya kita perkatakan dalam konteks local politik contohnya. Kita mungkin mahukan sesuatu perubahan yang cepat tetapi ada due prosesnya di mana kita harus lakukan seperti pelantikan SPRM dan sebagainya, kita lihat select committee dan sebagainya. Ini diterangkan oleh Tun bagaimana ia harus melalui proses rule of law, maknanya perubahan undang-undang, perlembagaan dan sebagainya. Dalam konteks lokal, konteks tempatan, apabila soalan mengenai hubungan antara kaum, persoalan mengenai Melayu itu relax, malas dan sebagainya dilontarkan, Tun adalah figura yang begitu lantang kritikal apabila bercerita mengenai sikap orang Melayu, sehingga itu tidak suka didengar oleh bangsa Melayu sendiri, baik dalam platform politik maupun dalam platform bangsa itu sendiri. Tetapi apabila di platform antarabangsa, platform global seperti itu, Tun tegas mengatakan bahawa kritikannya itu keras di Malaysia, tetapi mempertahankan Melayu di peringkat antarabangsa. Jadi dalam aspek itu, bagaimana sisi yang kita perlu fahami apabila malah kita sendiri pun ada isu-isu sebagai wakil anak Malaysia, mungkin kalau diberi kesempatan di peringkat antarabangsa, ada sisi dan juga pegangan pendirian yang kita perlu pegang, Prof. Terima kasih, Zul. Saya kira pada 2012, saya ingat lagi saya menjadi moderator untuk satu temu bual Tun dengan sebilangan penonton. Dan saya mengungkap balik tulisan-tulisan Tun ketika pada 1947 bila kritikan beliau terhadap sistem nilai terhadap orang Melayu dan sebagainya. Dan ketika itu saya mengatakan bahawa beliau merupakan seolah-olah ketika itu angry young man bagi saya dalam konteks beliau mengkritik orang Melayu. Dan apabila saya mendengar beliau pada 2012 dan sehingga kali ini masih lagi dengan nada yang sama. Jadi saya kata bukan faktor usia. Bukan faktor usia. Jadi saya ketika itu berseluruh mengatakan kepada Tun, keep being angry young man dalam konteks idea itu. Dan saya lihat itu. Tapi pada masa yang sama juga saya melihat Tun sebagai seorang yang amat pragmatik. Dalam konteks dalam beliau mengkritik, beliau juga menerima dan mengakui bahawa ada anak Melayu yang berjaya. Ada anak Melayu yang saya rasa mencapai apa yang beliau mahukan. Tetapi pada masa yang sama beliau merasakan ada satu yang belum habis lagi dalam konteks belum kesudahannya dalam konteks membuktikan bahawa orang Melayu mempunyai sistem nilai yang lebih baik, mempunyai sistem value yang lebih baik, norma yang lebih baik untuk menjadikan mereka berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan bangsa yang lain. Dalam konteks ini saya merasakan bahawa Tun mempertahankan, contoh adalah mengapa beliau mempertahankan affirmative action, dalam konteks mengapa kerajaan seharusnya mempunyai dasar yang masih lagi untuk membantu orang Melayu. Itu saya rasa amat jelas ketika kita berdepan dengan suasana baru. Tapi pada masa yang sama juga beliau masih continuously kita lihat angry young man itu masih lagi mengkritik dan saya rasa beliau merupakan seorang yang konsisten sekali lagi dalam memberikan kritikan yang membina bahawa orang Melayu harus merubah dalam konteks nilai kerja dia, dalam konteks productivity dan sebagainya. Continuous. Malahan yang selalunya beliau komen di Malaysia ini ialah bagaimana terlampau banyak cuti di Malaysia contohnya. Itu bercakap tentang value kerja dan sebagainya. Dalam konteks ini saya merasakan bahawa sebab itu beliau mengatakan tadi, berlakunya generalisasi itu berlaku bahawa belim, itu malas dan sebagainya. Tetapi pada masa yang sama beliau mengatakan bukan semua. Beliau mengakui hakikat itu. Tapi bagaimana hendak mengubah supaya generalisasi itu orang Melayu ini menjadi satu bangsa yang dihormati. Ini saya kira merupakan cabaran yang beliau terima untuk
lakukan perubahan itu. Dr. Hamidin, dalam masa setengah minit, apa yang kita boleh pelajari daripada Cambridge Union khususnya? Tadi kita bercerita, universiti tempatan, platform tu ada, tapi kadang-kadang kebebasan tu seolah bebas segala-galanya. Kadang-kadang cara tu belum lagi kena dalam konteks Malaysia Baru. Okay, saya kira dalam konteks Malaysia Baru kita harus lebih banyak membina platform untuk di mana kita boleh mempunyai tempat menyelenggarakan idea, pendapat dan sebagainya. Tapi pada masa yang sama, saya rasa kita memerlukan keberanian untuk kita, setiap orang, setiap individu itu, untuk menyuarakan pendapat, untuk mereka bersuara. Bagi saya mudah, jika setiap orang mempunyai pemikiran yang sama, maknanya proses pemikiran itu tidak berlaku. Jadi kita harus meraihkan perbezaan itu. Dan seharusnya kita meraihkan itu dalam konteks yang berhemah, dalam konteks yang bertamadun, dalam konteks berlakukan perdebatan. Dan saya kira benda ini seharusnya dipupuk lebih awal lagi di peringkat sekolah, di peringkat luaran dan sebagainya. Bukan saja di peringkat sekolah, tapi juga di peringkat komuniti di luar. Dan tidak terlambat untuk kita mulakan dan pelajari dengan lebih baik. Prof, terima kasih banyak kerana sudi bersama kami pagi ini, pagi Isnin ini. Terima kasih juga kepada anda yang menonton kami dan bersama kami dalam Buletin AWANI Khas jam 8 pagi tadi. Sekiranya anda terlepas untuk menonton ucaptama Tun Dr. Muhammad di Cambridge Union sebentar tadi, anda boleh mengikuti kami ulangannya pada pukul 2 petang ini di 501 Awani dan juga di astroawani.com. Videonya kami dah muat naik, ataupun kalau ada petikan-petikan yang lebih pendek, anda boleh kongsikan juga banyak perkara-perkara yang telah kami ringkaskan untuk anda. Anda boleh lihat juga di astroawani.com. Pergi ke astroawani.com dan juga boleh kongsikan bersama dengan rakan anda di platform media sosial anda sendiri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi nanti.